kau itu lebih pedih daripada lapar itu sendiri. Ha itu dia. Yang kedua, apa sebab Isra' itu? Sebab bagi Isra' apa? Kita mengekalkan di atas maksiat, tak rasa nak bertaubat pada Allah Taala pertama kerana seksa bertangguh. Sebab yang kedua dia bagi tahu, yang kedua sukar meninggalkan kesedapan dan keinginan. Haa ni masalah. Susah And, sebab dunia ni lazat. Lebih-lebih lagi benda baru. And, tak kisahlah. Kereta baru sedap. Rumah baru sedap. Isteri baru pun sedap. Eh, kaedah harap dia sebut kullu lazi jadidin lazizun. Setiap benda yang baru itu lazat. Kan? Dunia ni lazat halwatun khadratun. Manih segar hijau dunia ni. Kan? Jadi suka meninggalkan kesedapan dan keinginan. Nak tinggal kesedapan, kelazatan ni jadi payah. Dah biasa sedap dah semua. dah. Asal makan je sedap. Asal sedap je makan. Kan? Semua nak sedap. Jadi nak tinggal barang sedap ni bukan senang. Tuan Mujahadah. Sebab tu dalam tasawuf dia ada mukhalafatun nafs, lawan nafsu. Mujahadatun nafs, bersungguh-sungguh menekan nafsu. Kan? Dia ada apa ni? latihan-latihan tertentu untuk menghilangkan kelazatan nafsu syahwat dunia ni. Selagi mana nafsu syahwat dunia ni kita duk memerhati nafsu syahwat kelazatan dunia ni, selagi itulah kita tak akan dapat kelazatan kelazatan kesedapan dalam ibadah. Dia seolah-olah madu, tak boleh duduk sekali dua orang ni. Kalau kita duduk sedap-sedap pula sini, jangan harap kamu nak sedap dalam zikir kamu. Kan? Sebab tu ulama buat mujahadah tenas, bukan benda tak boleh, makan benda sedap bukan tak boleh, benda harus. Tapi no merasai kelazatan beribadah, bermunajah, bermuraqabah pada Allah kena kurang sedak sini. Baru dia mari sedak sini. Tak mungkin satu orang duduk sedak, sedak sini tiba sini -tiba, tiba sini pun sedak juga. Kan? Nah, dia kena kurang sedak sini barulah sedak sini. Nah, sebab dua ni dia seolah-olah madu yang tak boleh duduk sekali, seolah-olah timur dan barat tak boleh berhimpun kedua-duanya. Ha nah, tu dia. Baik. Suka meninggalkan kesedapan dan keinginan dan ubatnya bahawa berfikir kena fikir juga ubat dia solution dia penawar dia berfikir ia ia manusia tadi bahawasanya jika doktor yang KP menyebut baginya nya orang yang tak nak taubat tadi akan air sejuk pantang bagi penyakitnya dan memberi mudharat memberi kebahayaan oleh air sejuk itu akan dia nescaya meninggalkan ia ia orang tadi akan air sejuk itu Manna kalau doktor tu bagi tahu pada kita ni awak ni ada kolesterol banyak. Tak boleh minum air sejuk contoh. Kan? Walaupun doktor itu eh, Ramasami nama dia. Doktor tu orang kafir sekalipun kan disebabkan dia doktor, dia bagi ancaman kepada kita, kamu kena pantang daripada air sejuk kalau tidak penyakit kamu akan bertambah. Kita telan, kita hadam, kan? Kita terima. Ha dia kata. Jadi kita kena fikir molek, kena fikir elok-elok. Dia kata, bahawasanya jika doktor yang kape sekalipun menyebut baginya akan air sejuk pantang bagi penyakitnya. Dan memberi mudarat oleh air sejuk itu akan dia. Nescaya meninggalkan ia akan air sejuk itu. Sekalipun bersangatan ingin ia kepadanya. Walaupun kita memang no air sejuk ni. Kan? Makan sikit air sejuk. Bukan air sejuk kontak kita ni. Air manis lah. Kan? Mesti ada manis-manis sikit konteks ha, kami mesti ada kopi-kopi dia ada caramel-caramel sikit ada telat-teski ha, pergi kedai tak boleh air kosong tak boleh mesti kena ada ha, dia ada unsur Talazus. tapi kalau doktor kata kamu kena tinggal kopi ni kan kan kamu kena tinggal kopi ni air sejuk ni contoh kan kita okey kita terima baiklah untuk demi penyakit aku aku terima ha kita boleh pula Tinggalkan air kopi kita, air sejuk kita, apa benda yang patut kita pantang tadi boleh pula. Kan? Sekalipun bersangatan inginnya, ingin ia kepadanya walaupun kita nak sangat nafsu kita ni, tapi boleh kita berpantang. Maka hendaklah mengetahui ia ya, manusia tadi akan bahawasanya Allah Taala dan rasulnya lebih benar daripada daripada doktor itu. Allah dan rasul lebih benar daripada doktor tadi. Tadi sekadar doktor, lepas tu pula doktor tu kapir pun. Kamu dengar cakap dia, kamu sanggup berpantang daripada ha, makanan yang kamu suka tadi. Apatah lagi Allah Ta'ala yang kata, kalau kamu tak bertobat daripada maksiat kamu ini, kalau kamu tak berpantang daripada, tak jaga mata kamu ini, maka seksa Allah amat pedih di hari akhirat nanti. Tak payah tunggu akhirat, dalam kubur kena dah. Tapi kita buat relax je. Ha, sebab apa kita tak anggap itu sebagai penyakit Tak anggap itu sebagai penyakit Penyakit hati ni kita tak anggap sebagai penyakit ha, Kecing mani kita tahu penyakit Heart attack kita tahu penyakit Influenza kita tahu penyakit ha, Tapi hasad, dengki, cinta dunia, takut mati, malas Itu penyakit-penyakit rohani kita tak anggap dia sebagai penyakit Dan tuan-tuan tahu tak apakah penyakit yang paling bahaya sekali Apa penyakit paling bahaya dalam konteks penyakit hati. Bukan, bukan konteks penyakit hati, apa saja penyakit, baik fizikal, baik rohani. Penyakit yang paling bahaya adalah, ulama kata, penyakit yang ada pada kita dan kita tak anggap dia adalah penyakit. Itu penyakit paling bahaya sekali. Kan? Ada dah sugar kita ni. Apa ni, diabetes dah ada dah 15 setiap hari. Tapi kita anggap itu biasa saja. Ah ha, Itu penyakit paling bahaya. Kamu biar asam makan je manis, asam manis je makan. Hari demi hari, tahun demi tahun makin merebak, makin merebak, lama-lama potong kaki. Kenapa? Kita tidak ada usaha untuk merawat, makan obat, jumpa doktor dan sebagainya. Kerana kita tak anggap dia satu penyakit. Begitu juga kalau penyakit hati, contoh takabur, penyakit hasad dalam diri, riuk dalam diri. Kita, bila kita tak anggap dia satu penyakit, kita buat relax je. Kita tidak ada usaha untuk adjust ubah islah penyakit riak takabbur ada dalam diri kita ni. Kita buat relax je. malah kalau orang tegur kita kita marah pula. Sebab apa kita marah? Kita tak anggap itu penyakit. Jadi itu penyakit yang paling bahaya sekali. Kata ulama. Maka dia kata Sekalipun bersangatan ingin ia kepadanya, maka hendaklah mengetahui ia akan bawa Allah Ta'ala dan Rasulnya lebih benar daripada doktor itu. Dan siksa api neraka itu lebih pedih daripada mudarat ia ni, kebahayaan, kesakitan yang disebabkan air sejuk itu. Ha, kita kena fikir lagi tu. Dia ajar kita ni tips dia. Dan menetapkan ia dalam hatinya. Ya, orang yang tangguh taubat tadi akan bawasanya apabila sukar untuk meninggalkan kesedapan dan keinginan pada masa yang sedikit maka betapa tiada sukar atasnya menanggung akan seksa api neraka dan atas luput nikmat syurga. Ha, jadi kalau dia kena fikirlah bahawasanya apabila suka atasnya meninggalkan kesedapan dan keinginan pada masa yang sedikit ni. Masa dunia ni pun kita rasa susah nak tinggal. Gula tadi contohnya. Dia patut pantang gula benda-benda manis. Itu pun rasa susah. Kan? Bagaimana dia nak menghadapi yang siksa api neraka Allah Subhanahu Wa Taala yang mana bukan susah sikit-sikit tak. Kan? Akan siksa api neraka dan atas lupuk nikmat syurga. Nah, dia kena fikir lagi tu. Ini tips yang kedua untuk menjauhkan